Assalamualaikum semua. Untuk hari ini saya akan ajarkan korang macam mana kita nak buat simple animation di dalam apa-apa apps ataupun sistem lah yang korang nak buat. Okay. So dekat sini saya akan buatkan animation yang berbentuk macam roket lah eh. Okay. Contohnya kalau korang nak buat education punya apps ke, yeah, rocket science untuk budak-budak ke kan. Okay. So kita akan buat, first kali kita akan buat satu bentuk dulu. Okay, contohlah ambil bentuk bulat ni. Okay, so untuk buat animation ni kita kena convert bentuk ni kepada movie dulu. Okay, convert to symbol, jadikan dia movie clip. Okay, so name ni bolehlah namakan dia apa-apa. Animation 1 contohnya. Okay. Okay, dan selepas itu kita dapat objek ni lah, okay, dah convert kepada movie clip. Dan selepas itu kita double click dekat objek ni, okay, kita masuk ke dalam movie clip yang punya symbol. Okay, dekat sini apa yang kita perlu buat ialah, okay, kita buat lagi satu layer. Okay, ini layer. Okay, dan layer yang asal ni, yang pula yang asal kita buat ni, kita warnakan dia biru gelap lah, seolah-olah di angkasa. Bolehlah ni seolah-olah di angkasa. Okay. So untuk layer seterusnya, layer ni lah layer yang bulat ni kita copy dulu. Kita copy, maknanya kita kena buka copy, kita kena ambil layer ni lah, okay, kita letak kat bawah. So dan dekat layer yang kedua ni, okay, kita ambil satu background petak ni. Okay. Dan juga okay, make sure lah kamu tahulah kamu punya yang bulat asal tu ada di posisi mana. Kamu tandakan dulu, okay, supaya kamu, supaya benda tu tak lari lah. So untuk tandakan tu kamu pergi kat view rulers. Okay, so lebih kurang macam tu lah eh, besar ni lah, okay, dia punya border dia. Kurang macam tu lah eh. Okay, border dia. Okay, dan untuk layer yang bulat ni, okay, kamu boleh lock. Okay, supaya dia tak lari ke mana-mana lah. Okay, kalau tengok sini ada apa ni? Outline ni kan? So, outline ni kamu just buang je. Okay, sebab kita tak perlukan. Okay, susah balik. Okay, dan selepas itu untuk layer yang atas ni, okay, kita lukis kita punya roket. Okay. Oh, itulah outline dia. Okay, roket ni berwarna, ambillah dia warna putih ke, abu sikit lah. Okay, ambil brush. Okay, saya akan buat satu simple je lah eh, lukisan tu. Satu lukisan yang simple lah. Kita sambung ke dia. Okay, so lepas tu bolehlah warnakan kau punya roket tu. Okay, ambil yang ini, warnakan. So kamu boleh add detail-detail selain lah, okay, dalam kau punya roket ni. Okay, untuk add detail lain tu, convertkan dulu benda ni kepada graphics. Okay, dan lepas tu double click. Okay, nanti dia akan masuk di dalam simbol grafik ni. Okay, dan selepas tu kamu boleh tambah layer dan boleh add add apapunlah detail yang kamu nak add lah. Okay, ambil bulat ni. Okay, nak ambil depan ni saja. Okay, mungkin muncung dia tu kita buat dekat dia merah ke oranye ke eh. Okay, dan juga brush buat tanda. Okay, zoom dekat ekor ni. Size ni mungkin boleh kecil sikit lah.
lah garis-garis sikit eh, macam ikut ikan ke apa ke. Okay, contohlah macam ni eh. Okay, lepas tu bila kita dah puas hatilah dengan design ni kan. Okay, bila kita dah puas hati dengan design okay, yang kita lukis tu, lepas tu pergi balik dekat ini. Okay, dekat movie tadi tu. Okay, so kita akan gerakkan roket ni dari atas ni ke bawah sini. Okay, so apa yang kita perlu buat, katakanlah dari atas ni ke bawah sini, kita perlu kecilkan sikit lah sebab benda ni besar sangat kan. Okay, dari atas ni ke bawah sini, okay, katalah ambil dalam 2 saat macam tu. Okay, yang ni 1 saat. So kita pergi saat yang kedua, right click, insert keyframe dan bawa benda ni ke bawah. Okay, dan right click dekat sini, create classic tree. So dia akan bergerak lah dari atas ke bawah. So kalau kamu tengok benda ni macam hilang kan, tapi tak apa, jangan risau benda tu. Kamu just add keyframe sahaja dekat sini. Okay, insert keyframe. Insert frame lah, okay, insert frame. Okay, macam tu. Okay, so kalau roket dia mestilah dia ada api kan belakang ni kan. So kita nak buat api belakang ni. Okay, pergi balik dekat grafik yang kamu nak buat tu, double click. Okay, so kita akan buat api tu dekat sini lah. So untuk buat api tu, buat layer baru. Okay, ni kita namakan layer dia api. Okay, supaya kita tahulah api tu dekat layer yang mana. Okay, dan pergi balik dekat roket tadi tu. Okay, apa yang kamu boleh buat ialah buat fireball. Kita ambil brush lah eh. Okay, so kita nak outline. Ini kita ambil warna orange kot. Okay, ambil brush. Okay, so bolehlah design sikit api tu. Tak cantik, sangat sikit kot. Okay, api tu okay, macam ni eh. Okay, lepas tu color kan dia color kan dia. Okay, okay, lepas tu right click, kita kena convert api ni kepada graphics. Lepas tu klik OK. Okay, lepas tu kita dah convert dia kepada graphics, so kita double click dekat sini. So dekat sini kita akan tukar-tukarkan lah dia punya design dia. Okay, katakanlah dia akan tukar setiap frame yang kelima kan. Lepas tu kita insert keyframe sini. Okay, so kita tukarkan lah api dia. Ataupun kalau kamu nak senang, kamu boleh resizekan lah api tu kan. Okay, so colorkan. Okay, lepas tu ke 10, insert keyframe. Brush. Okay, okay, boleh resize sikit kot. Okay, brush color kan dia. So kita ada 3 design api lah gitu eh. So dekat sini kita right click, kita insert frame. Okay, so kita boleh tambah sikit lagi lah, buat layer lagi satu. Okay, kita bahagikan ni, insert keyframe. Bahagikan ni, insert keyframe. So dekat layer ni kita nak buat macam ada api merah dalam ni. Okay, pilih dulu warna merah. Okay, ambil brush, zoom dan skip. Okay, so dekat sini sama, brush. Ini pun sama. Okay, so kita dah dapat lah, dia akan bertukar lah macam tu kan.
saya akan di okay. So kita okay, dan selepas itu okay, kalau kita cuba tengok dia akan tukar macam itulah. Okay, tekan enter ni. Okay, lepas tu kita pergi balik dekat animation yang inilah yang kamu dah create movie clip ni. Okay, so dekat sini kita boleh nampak jet tu akan dari situ ke situ. Dari atas tu dia akan ke bawah lah. Okay, dan selepas tu apa yang kamu boleh buat ialah layer bulat tadi. Okay, okay, yang kamu dah lock ni. Okay, make sure layer tu kamu letak di atas sekali. Okay, lepas tu boleh apa ni, unlock lah. Okay, boleh unlock layer tu. Okay, dan selepas tu dekat layer yang bulat tu, kita rename lah supaya senang kita nak tahu eh. Okay, dekat layer bulat tu kamu boleh right click dan pilih mask. Nampak tak? Okay, tapi benda ni macam mengganggu pula eh. Okay, benda ni macam dia tak masuk lah dalam tu eh. Okay, apa yang kamu boleh buat ialah ambil dekat layer 2 ni. Okay, dan just drag dia masukkan bawah ni. Okay, so dekat sini bila kamu cuba control enter, sini ada error sini. Okay, kita pergi balik kat timeline ni. Okay, okay, rasanya error dia. Kita unmask dulu. Rasanya error dia dekat sini kot. Ni lah, so kita panjang kat sini sikit lah. Okay, dalam kita tengok ni berapa? 14. Kita boleh kat simbol ni, kita pergi ke 14 ni dan right click. Okay, insert frame saja. Okay, so baru dah nampak api tu dia bergerak kan. Okay, so pergi balik dekat movie clip tadi tu. Okay, so nampak lah api tu dia bergerak. Okay, so dan selepas itu pergi balik dekat bulat tu, right click, kita buat macam sekali lagi tadi, mask. Okay, dan layer tu ni masuk sekali dalam tu. Okay, so kita tekan control enter. Nampaklah api tu bergerak. Betul tak? Okay, so dekat sini kita boleh macam cantikkan lagi lah eh. Kita boleh cantikkan lagi. Kita letak bintang-bintang ke apa ke eh dekat situ. Okay, so untuk letak bintang-bintang situ kita boleh unmask balik. So kita buat satu layer yang baru lah. Satu layer yang baru. Okay, kita namakan dia bintang. Okay, layer 2 ni apa? Okay, layer 2 ni ialah background ni lah. So kita rename lah eh supaya senang kena ni. Ini layer rocket. Okay, so kat bintang ni okay, boleh buat di bawah layer roket ni. Okay, so untuk kita lukis bintang tu, okay, mula kita lukis satu dulu. Kita ambil warna kuning. Okay, dan ambil brush. Okay, kita buatlah lukis bintang tu. Kita cantik pula. Buat di atas. Dari bulan ni rasanya kena hide dulu ni. Okay, bintang ni. Kurang macam tu lah eh. Okay, so colorkan dia. Okay, lepas kita colorkan dia, right click, convert to symbol, ambilkan dia movie clip. Okay, bintang satu. Okay, boleh lah tu. Okay,
Okay, lepas tu kita boleh resize lah ikut ikut mana yang kita nak dia besar ke, nak dia kecil ke. Okay, dan selepas itu right click, buka right click, kita double click dalam bintang ni. Okay, so dia masukkan dalam klik bintang tu lah. So bintang tu kita right click, convert to symbol, dan kita ambil graphics. Okay, graphics. Okay, dan dekat bawah properties, okay, untuk bintang ni, color effects ni ambil alpha. Okay, dan adjust lah slider ni. Okay, nak dia transparent berapa persen. Okay, saya bagilah 10%. So ambil dekat, lepas tu kita adjust dekat random keyframe lah. Okay, saya pergi kat 10, insert keyframe. Okay, so kita terangkan dia. Dan juga right click dekat between two dots ni dan create classic twin. Okay, so nampak tak? Tu, eh. So kita nak bagi dia berkelip, so pergi kat 25 ni, right click, insert keyframe lagi. So dekat sini kita buat benda yang sama, alpha, tapi kita reducekan color dia ke angka yang rendah lah, ke value yang rendah. So right click dekat sini, create classic twin. So nanti dia akan macam tu. Okay, nampak kan? Okay, so pergi dekat, balik dekat kamu punya dekat kamu punya animation tadi tu. Okay, pergi balik tu, pergi dekat library. So dekat sini memang dah ada lah, okay, bintang tu. Nampak tak? Bintang ni. So kamu just masukkan je dalam ni. So add size tu kamu boleh adjust. Okay, nak besar ke, nak kecil ke. Make sure dia dalam petak ni lah, eh, sebab yang tu ialah size. Size button kamu tu. Bukan button lah, size animation. Animation tu lah, ya. Yeah. Dia besarkan sikit tu. Boleh lah lebih. Okay, so kalau kita letak macam ni, dia, kita akan nampak dia macam berkelip dia sekata tau. Okay, so dia tak nampak macam random kelip tu lah. So kita buat lagi satu bintang yang lain. Cuba lah. Bintang satu. Okay, so dekat sini kita buat satu bintang yang lain. Okay, mungkin color dia mungkin boleh buat lebih kuning ke. Okay, ulang. Dia sikit lah. Okay, lepas tu kita buat benda yang sama. Right click, convert to symbol, jadikan dia movie clip. Okay, okay, double click. Okay, right click sini, convert to symbol, ambil dia graphics. Okay, so tadi kita dah buat sampai 10 kan. So ini kita nak bagi dia lebih lambat sikit, kita ambil 15 lah. Okay, lepas tu create keyframe. Okay, yang ni dekat properties ni, color effects dia ambil alpha dan juga lagi dia kosong. Okay, right click between two dots ni, create classic twin. Okay, dan ambil 25, boleh lah. Okay, insert keyframe. Okay, alpha. Betul ni, okay. Kita terangkan. Bukan, jadi sepatutnya terang. Ini alpha, sepatutnya transparent, dan ini sepatutnya transparent. Okay, right click, create classic twin. So kita dapat macam tu lah. Okay, so pergi balik dekat animation roket kamu tadi. Okay, so yang ni bintang yang baru ni kamu boleh susun lah. Kamu nak dia besar mana, ataupun nak posisi dia kat mana. Katalah saya nak dia dekat sini. So pergi balik dekat library, ambil bintang yang kamu dah buat tadi. Okay, kamu boleh susun dia lah. Susun dia ikut susunan mana yang kamu rasa menarik lah macam tu, eh. Alright, so dekat sini selepas tu kita boleh unlock semua benda ni. Okay, dan macam-macam kita buat tadi. Okay, right click kat bulat ni, masking. So semua benda pastikan layer bawah ni, pastikan semua masuk di dalam tu lah. Okay, dan jangan lupa untuk lock semua. Oh, silap pula. Okay, eh, betul lah, betul lah. Okay, pastikan kamu akan lock semua ni dan buka boleh ni. Okay, so bila kita test, control enter.
kamu akan dapat macam ni dah. Okay. So bolehlah buat sikit animation, okay. Animation untuk kamu punya projek apa-apa ke, case macam saya cakap tadi kamu dah buat rocket science punya learning apps ke untuk kids, okay. Mungkin boleh gunakan animation yang macam ni lah. So dekat sini bawah ni bawah pergi button page ke, okay. So pulang pada tinggi kamu masing-masing lah. Okay, itu saja. Terima kasih.